wireless, kita kena ada breadboard, Arduino, USB cable, servo, sensor ultrasonic dan jumper wire. Ambil breadboard dan Arduino. Ambil dua jumper wire berwarna merah dan hitam. Pasangkan satu jumper wire di Arduino di pin 5 volt dan satu lagi wire pasangkan di ground di bahagian Arduino seperti yang ditunjukkan. Jumper wire satu di bahagian positif dan satu di bahagian negatif. Ambil servo, lekatkan di atas breadboard. Gamkan sensor ultrasonik dengan servo. Sambungkan tiga wire di servo mengikut warna. Yang pertama berwarna koko, kedua berwarna merah, yang ketiga berwarna oranye. Ambil wire yang berwarna merah, pasangkan di breadboard di bahagian 5 volt. Ambil wire berwarna koko, pasangkan di breadboard di bahagian ground. Wire yang terakhir berwarna oranye, pasangkan di bahagian pin 12. Ambil 4 wire dan sambungkan di sensor ultrasonik. Di sensor ultrasonik mempunyai 4 pin. Di pin sensor ultrasonik mempunyai VCC, bridge, echo dan ground. Pasangkan wire di setiap pin. Kemudian ambil wire yang berwarna merah, breadboard bahagian 5 volt. Seterusnya ambil wire berwarna hijau iaitu ground dan pasangkan di breadboard bahagian ground. Ambil wire berwarna kuning dan orange dan pasangkan di Arduino di bahagian pin 11 dan 10. Jadi kita punya komponen semua sudah dipasang. Sambungkan USB kabel dengan laptop untuk menulis program. Seterusnya, buka software Arduino dan tulis coding seperti yang ditunjukkan. Kemudian, check port dan pilih port yang betul. Check juga board adalah Arduino Uno. Seterusnya, tekan download untuk melihat hasil program. Kemudian, untuk membuat interface radar, anda perlu mendownload software Processing 3 dan tulis coding seperti yang ditunjukkan. Anda boleh lihat di bahagian coding, cari perkataan COM dan tukarkan mengikut port yang kita pilih di Arduino tadi. Inilah hasil yang anda boleh lihat. Melalui Processing 3, kita boleh membuat interface seperti yang ditunjukkan. Jika mempunyai objek, radar akan menunjukkan berwarna merah. Jika tidak ada objek di hadapannya, ia akan berwarna hijau. Sekian, terima kasih. Untuk mengetahui maklumat yang lebih lanjut, sila hubungi Cisco. Jangan lupa like, share dan subscribe.